Intisari sebuah syarikat bukan hanya apa yang terdapat dalam kotaknya. Ia juga bukan sekadar apa yang dihasilkan dan dijual. Ia adalah apa yang tersemat di sanubari setiap anggotanya yang dapat dirasai dari dalaman dan luaran. 1,000 degupan, 1 jiwa. Kami ialah Elkin, syarikat jualan langsung terunggul di Malaysia. Pada tahun 1995, pengasas AK Tan dan SL Ho memulakan Elkin dengan satu wawasan, iaitu memperkaya kehidupan dengan membantu orang lain untuk mencapai impian. Pelbagai halangan kami harungi dengan tabah, sehingga akhirnya kami berkembang maju ke seluruh negara. Elkin kini ialah satu daripada 50 buah syarikat MLM terunggul di dunia yang disanjungi dan yang semakin bertambah kukuh. Dengan rangkaian di 10 negara, lebih dari 1,000,000 rakan kongsi bisnes Elkin menggunakan kemudahan moden dan rangkaian pengedaran kami untuk mendekati rakyat seluruh Asia. Dengan wadah e-business kami yang baru bertunas, kami kini bersedia untuk menyalakan impian Elkin melewati sempadan kepada dunia. Walaupun banyak telah kami capai sepanjang 20 tahun yang lalu, kami tetap berpegang teguh kepada prinsip untuk mendorong sesiapa saja dari pelbagai lapisan masyarakat untuk mencipta keajaiban. Kami percaya setiap insan berpotensi menentukan nasib mereka tanpa mengira usia, latar belakang, bangsa maupun bahasa. Kami memupuk insan dengan budaya hati ke hati yang menghargai nilai murni seperti amanah, rasa hormat dan kegairahan. Di Elkin, kami memperkasa insan melalui latihan bermutu dan berkongsi ilmu. Kami membantu rakan bisnes Elkin pada setiap langkah untuk mengembangkan perniagaan mereka dengan peluang yang menawarkan kehidupan yang lebih sehat dan bermutu. Kebebasan masa, laluan ke arah kewangan yang kukuh dengan pelan yang memberi ganjaran atas usaha mereka. Untuk orang melakukan yang terbaik, mereka layak menerima hanya yang terbaik. Lebih daripada peluang perniagaan, Elkin telah menggondol pelbagai anugerah inovatif lagi berprestij dalam kategori produk kesihatan, kecantikan dan peranti rumah. Produk kesihatan Elkin mensasarkan kesihatan yang menyeluruh, memulihkan tubuh pada tahap molekul untuk mencapai kesihatan optima. Spirulina Elkin, jenama spirulina nombor 1 di Malaysia, disahkan organik dan telah memenangi 9 anugerah antarabangsa. Produk kecantikan Elicil Elkin, daripada pakaian dalam pembentuk badan wanita kepada pemeliharaan kecantikan kulit dan minuman kolagen. Gabungan teknologi sains terbaik Asia dan Barat yang menyerlahkan kecantikan dan keyakinan semula jadi wanita. Sistem penulenan air BioPure kami yang terulung menyediakan air minuman tulen kepada setiap keluarga dan telah menerima beberapa anugerah antarabangsa. BioPure juga merupakan satu-satunya produk di Asia yang telah memenangi Moho Emas WQA yang berprestij. Elkin Everyday ialah koleksi gaya hidup bermutu untuk setiap keluarga, sama ada makanan atau minuman bebas lemak trans atau produk penjagaan diri dan isi rumah yang berformula profesional. Setiap saat penuh keriangan bersama Everyday. Produk bertaraf dunia kami disokong R&D utuh yang mematuhi piawaian tertinggi pensijilan ISO dan GMP, mencerminkan komitmen kami kepada inovasi dan kecemerlangan sains. Selama suku abad ini, Elkin telah menyentuh dan memperkasa begitu banyak kehidupan dan impian. Sambil kami mara ke arah kurun ini, kami tidak akan berhenti menyerahkan jiwa raga kami untuk memperkasa kehidupan dengan cara Elkin.